Siapa? Nama saya Akida. Akida? Yes. Agak berkepuk-kepuk agak. Tak nak kahwin dengan saya ke? Duit saya dah berkepuk-kepuk. Saya fans kakak. Nah, akak tak percaya. Welcome back to my YouTube channel. So, kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube Akida, jangan lupa like, subscribe, komen, turn on notification. Ting. Itu sahaja. Okay, so hari ini Akida nak buat video apa? Akida pun tak tahu. Tapi Akida nak buat video something special hari ini. Akida nak buat video Akida dengan Fatin Naimi prank Insta famous. Prank call Insta famous yang lain. So, itulah plan dia. Kali ni kita akan prank call Insta famous yang Akib kenal. Akib rasa akib nak prank Shaza, Safa, Lia Maisara, NSZZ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 
call and Fatin Naimi yang akan jawab. Betul lah. Akid yang call, Fatin Naimi yang cakap. Okay. So, Fatin Naimi sekarang ada dekat bilik Akid Zulkifli. Sebelum Akid panggil Fatin Naimi dekat sebelah, korang kena like dulu video ni. Terima kasih. Lepas tu korang kena subscribe dulu bagi siapa yang belum subscribe. Okay. So, tanpa kita melengahkan masa, Let's hi you everyone. Jom kita ke bilik sebelah untuk panggil Fatin Naimi. Lepas tu kita masuk balik sini punya bilik, okay? Jom. Pali. Muda. Assalamualaikum. Hai Fatin Naimi. Buka lampu sebelah lagi. Sama-sama. Kita tutup dulu almari. Saya tutup almari ni. Kejap. Kita tutup dulu. Okey. Ayu tutup almari sebelah. Hai. Welcome back to my YouTube channel. Okey. Buka lampu sebelah. Okay. Ready. One to go. Jangan lupa like, subscribe, on notification. Ting ding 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 ding. Dah biasa je. Okey. So, kita nak buat bilik ni ke bilik sebelah? Bilik ni jelas senang, eh, dik? Ya. Okey, ya. Adakah kita patut buat di sini? Ya. Tanya dia. Adakah kita patut buat di sini? Yes. Bukan. Adik yang kena tanya. Adakah kita patut buat di sini? Cuba tanya. Ada. Kaki di sini. Atau di sana? Sana. Di sini? Di sini. Okey, jom. Yes. Kita akan stand dulu. Yup. Ta-ta-ta. Okay. Duduk. So, hari ni kita akan buat adik macam pendek je, adik. Sini. Sejuk lah. Sejuk kan? Ya, sejuk sangat. Sejuk sangat. So, hari ni kita nak buat video prank call Insta Famous. Yes. Sebelum tu, kita kena buat thumbnail dulu, adik. Adik pegang telefon ni. Cakap hello. Bawah sikit. Okay. Okey. Mai, telefon tu balik. Saya. So, kejap, eh. Saya bling tadi. Okey, so hari ni kita akan prank. Prank apa? Prank Insta Famous. Yes. Prank apa? Prank Insta Famous. Yes, prank call Insta Famous. Hari ni Bobo akan call kawan Bobo. Shaza, Safa, Lia, macam-macam lagi. Yeah. Adik yang kena cakap dengan diorang. Boleh? Boleh. Cakaplah. Hello. Ni siapa ni? Tahu. Nanti buat suruh cakap. Cakap hello. Cakap itu. Cakap ini. Tahu. Okay. Yeah. Okay. So, kita akan tengok reaction diorang bila kita call. Okay? Okay? Are you ready? Yes. I'm so ready. Yeah. Let's hi you. Jom. Awak tak terlupa subscribe ke tak? Awak nak cakap apa-apa dulu lah. Cakap dulu. Siapa tak subscribe?
dulu kena subscribe dulu. Iya, betul. Okey. Kita macam pendek sangat. Adik ni macam katik sangat. So, kejap. Kita akan timbunkan bantal dekat bawah ni bagi dia duduk. Okey. Adik duduk. Cuba duduk. Nampak tak? Nampak. Ha, duduk atas ni. Ha, bau okey sikit kan? Okey. So, kita akan telefon siapa dulu? Adik nak Syaza ke Safa dulu? Syaza tu dia pakai baju apa? Syaza. Adik nak Syaza. Okey, kita call Syaza Yusof dulu. Ya. Ready? Dia pakai baju hijau ke? Dia pakai baju hijau. Saya pun tak tahu dia pakai baju apa. Okey. Kita akan call Syaza Safa. Syaza Safa. Syaza Yusof. Ready? Ya. Okey, kita kena dekat-dekat, Dik. Kalau tak, tak dengar. Call dulu, eh? Cakap hello. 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 Ha, cakap hello. Akak cantik lah. Akak cantik lah. Akak cantik. Akak cantik. Ya. Terima kasih. Ini siapa ni? Hati Naimi. Hati Naimi. Saya fans kakak. Saya fans kakak. Saya fans kakak. Akak tak percaya. Akak tak percaya. Akak ingat akak cantik ke? Akak ingat akan cantik ke? Cantik. Akak ramai sangat peminat. Akak ramai sangat peminat. Lagi adik cakap aku. Akak jadi. Akak ni. Cakap je. Akak ni. Kenapa akak ni? Cakap, ada sutun. Kak, akak dah like subscribe belum? Akak dah like subscribe ke? Belum lagi. Fatin Nami punya YouTube apa? Fatin Nami punya YouTube apa? Cakap-cakap. Bangun dia. Kan? Muka punya muka tak nampak dia. Okey. YouTube video. Kan? Semua. Bobo punya kawan. Apa kau cakap ni? Akak ni jahat lah. Sekejap. Akak ni jahat lah. Ha? Bobok lagi jahat? Bobok lagi jahat dia kata. Bobok ni baik. Bobok ni baik lah. Dia ke bobok baik? Ya. Ah, ya. Dia baik. Dia baik tang mana tu? Semua. Semua? Semua? Wah. Bobok dah bagi Fatin Aini duit ke? Sini, sini. Dia suruh buat YouTube. Cakap duit ini berkepuk-kepuk. Duit saya dah berkepuk-kepuk. Fatin Aimi jangan lupa minta payment tau. Ya. Minta bobok. Sini jari Aimi, mana jari Aimi? Dah, kita dah prank call Syaza ke Safa? Syaza Safa kot sekali dia jawab. Kan duduk satu rumah, so dua-dua sekali yang jawab. Kenapa adik macam malu-malu nak cakap tadi, Dik? Malu sikit. Malu sikit? Ke mana awak? Janganlah. Tak payah malu-malu. Dia tu selalu cece je cakap mulut dia. Tahu? So, adik kena cakap je. Okey, tak apa. Adik dah cakap kan? Kita bagi Ata pula cakap. Ata. Kau kena tolong aku ni, Ata. Apa? Kau pula kena cakap kan dia. Dengan siapa? Dekat tak? Syaza Yusof. Buat okay. Apa? Ready? Kau cakap dia apa-apa? Hai, Assalamualaikum. Salam. Ni siapa? Siapa ni? Siapa ni? Pondan. Pondan. Oh, Pondan. Itu sahaja. Oh, itu sahaja. Ada telur tak? Ada telur tak, Kak? Pondan. Cakap apa lagi? Jangan cakap aku suka cakap. Cakap, akak ni YouTuber eh? Akak ni YouTuber ke? Ha? Akak ni YouTuber ke? Tak, saya Insta famous.
Alamak, akak ni Insta famous. Bukan YouTuber ni. Bukan. Famous sangat ke kak? Famous lah. Adalah 10K. Oh, gila ke? Akak kaya ke? Kepuk-kepuk akak. Tak ada lah. Kepuk-kepuk. Kepik-kepik je adik. Kepik-kepik tak ada. Jaya adik lagi sekali, adik. Jaya adik. Matikan. Okay. Kita dah call Syaza, kita dah call Safa, kita call Liam Aisara pula. Okay. Adik kan cakap betul-betul tadi. Tahu. Aku nak cakap apa bodoh. Cakap je ni tapi famous. Kak adik kan main tu sama. Aduh. Okay. Ready? Kita call Liam Aisara pula. Okay. Tolong nak dia jawab. Kau cakap dulu. Cakap hello. Hello. Belum. Belum, sabar. Hello. Hello. Cakap, kakak. Hello, kakak. Hai. Siapa tu? Kau cakap kakak sihat. Kakak sihat. Kakak dah makan belum cepat? Kakak dah makan belum ke? Dah makan dah. Kakak makan apa? Kakak makan apa? Makan kek fry. Abang kita tadi kek fry tak? Kakak belanjalah. Cepat dia. Kakak belanjalah. Kau kenapa akit? Siapa? Nak buka? Kakak boleh tengok YouTube channel. Welcome back my YouTube channel. Cakap sini. Aku ada dia. Akak single ke? Akak single ke? Akak single. Kenapa nak carikan salon ke? Akak single. Tak nak kahwin dengan saya ke? Tak nak kahwin dengan saya ke? Tak nak kahwin dengan saya ke? Jomlah kahwin. Cepatlah. Cepat, dik. You dah ajak kahwin ni, dik. Datanglah ke sini. Kahwin. Atau mana-mana boleh kahwin. Wah, kita kahwin ke sini. Kakak ni cantik tak? Tengok muka dia. Kakak ni cantik? Kakak ni cantik lah. Oh, cepatlah. Macam kek. Apa? Tadi kata nak kahwin, cepatlah. Cakap, apa aku nak cakap kau cakap ni? Aku tak tahu. Okey. Aku pula cakap. Hello, ni siapa? Siapa? Pondan. Ini Pondan, kak. Ni siapa? Akak ni famous ke, kak? Tak, saya biasa je. Siapa kak? Akak macam bunga. Akak pekepuk-pekepuk agak. Akak biasa-biasa je. Alah, biasa-biasa je. Akak sendu, kak. Sian, sian. Hello, baby. Adik sini. Okey. Apa aku nak tanya? Baby tengah buat apa tu? Saya tengah buat rincin apa. Nak jalan ke sini lah. Oh, kejap lagi saya datang balik sama. Adik. Jari. Okey, dah tutup. Aku tak boleh. Kepala aku dah gatal. Aku rasa kita kena cek lagi seorang. N-I-Z-Z. Okey. Mira pula. Mira. Ata je. Diam. Satu. Cakap, kak. Apa gila? Mira. Okay. Jawab lah. Alah, dia tak jawab. Dia tak jawab lah. Alah. Ya, try call IG. IG tu mana? N-I-Z-Z. Tak payahlah, dia ni lambat sangat. Kita call last lah, Achilles. Adik kenal tak Achilles siapa? Abang Akil. Okay. Kita call Abang Akil. Acik Sotong.
Angak. Okey. Ya, ada. Oh, cepat. Cepat. Aku dulu, eh. Dia jawab tak jawab ke? Aku rasa dia tidur lah. Dia tidur lah. Dia baru lepas kena suntik tadi. Ha, dia baru lepas kena vaksin tadi, kan? Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh cakap kuat sikit tak tengah buat konten ni? Waalaikumsalam. Ha. Tengah buat apa ni? Saya dari agensi nak tanya apa? Kondok 10? Nak kondok 10? Boleh-boleh. Tapi awak kena bayar lah. Ni Akidah sini. Eh, bukan. Eh, ini siapa? Nama saya Akidah. Akidah? Yes. Akidah. Sekarang, oh, Akidah. Sekarang ni anak saya mengidam 10 kondok. Mel cakap dengan anak saya. Mel cakap dengan anak saya. Kau nak beli, kenapa kau pakai WhatsApp je? Duit tak berkepuk-kepuk ke? Diam kejap. Hai. Nombor siapa? Eh, ada budak. Cakap. Ini nak Fatin dan Amy? Bukan. Bukan. Ya. Saya Ina tu. Nama saya Akilisi. Nama saya Akilisi. Hei. Kau jangan nak mengajar tu budak. Budak tu bukan-bukan, eh. Okey, dik, kita jadi Akilisi sama-sama. 1, 2, 3. Akilisi! Akilisi! Dik, cepat jari dik. Tutup. Okey. Cukup. Kita dah dapat banyak dah, kan? Ya. Jom kita buat penutup. So, sampai situ sajalah video Akidah kali ini. Sampai dah tengok, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Itu sahaja. Lepas tu? Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nak tutup ni? Kat sini. Kat situ. Oh, kat sini.